Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita akan teruskan lagi acara kita pada pagi ini dengan sama-sama kita mendengar bacaan ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Ustaz Imad bin Jusuf. Untuk makluman hadirin sekalian, mohon maaf, kami baru saja mendapat makluman daripada Ustaz Wan Ainuddin Hilmi. Beliau tidak dapat bersama pada pagi ini kerana masalah kesihatan. Dan kita rasa inilah sepatutnya kita berharap untuk mendengar bacaan suci Ustaz. Namun begitu, Alhamdulillah, kita akan teruskan lagi dengan kita akan persilakan Ustaz Imad bin Jusuf untuk membaca ayat suci Al-Quran. InsyaAllah Ustaz Imad akan membaca suratul Yusuf ayat 3 hingga ayat 8. Sama-samalah kita mendengar dan menghayati serta mentadabbur ayat suci Al-Quran. Dengan itu majlis mempersilakan Ustaz Imad untuk bacaan Al-Quran. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Yusufu li abihi ya أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل
Kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahim wa Ishaq. Inna rabbaka alimun hakim. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lissa'ilin. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah. Inna abana lafi dhalalim mubin. Uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Qadaqallahul 'aliyyu.